Seorang pelajar perempuan tingkatan 5 ditemui mati di dalam bilik tidurnya di Pangsapuri Bandar Baru Teluk Kumbar di Pulau Pinang malam tadi, dan mayat remaja berkenaan Intan Suraya Mawardi, 17 tahun, ditemui dengan kesan kelar di leher kira-kira jam 7.30 malam Ahad oleh bapanya. Timbalan Ketua Polis Daerah Barat Daya DSP Siti Nur Salawati saat berkata, kejadian dipercayai berlaku ketika bapa mangsa tiada di rumah. Menurutnya, bapa mangsa yang baru pulang dari kerja terkejut apabila mendapati anaknya terbaring di atas katil tidak bernyawa. Kita dipercayai ada kesan-kesan pergelutan. Ada jumpa kesan-kesan di dalam rumah ke macam mana? Di dalam bilik, kesan dalam bilik. Kita masih dalam siasatan. Kita masih, tidak boleh lagi membuat apa-apa inilah. Kita ada tahan satu lelaki, menahan satu lelaki Melayu lah untuk membantu siasatan. Lebih kurang 20-an. Kita tahan di kawasan Teluk Kumbar. Ada mengenali. Okey, itu. Beliau berkata penahanan lelaki berusia 20-an lewat malam Ahad itu dibuat bagi membantu siasatan kes tersebut. Ia berikutan, polis menemui telefon bimbit kepunyaan mangsa serta sebilah pisau yang dipercayai digunakan suspek dalam kejadian tersebut. Suspek direman pagi Isnin bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan kerana membunuh.